Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Nasrullah Amran. Terima kasih kerana mendengar perkongsian saya. Kali ini saya ingin berkongsi mengenai kenapa kita tidak bahagia. Saya percaya tuan-tuan, puan-puan sendiri pernah terbaca ataupun pernah terdengar mengenai yang kata apa, tajuk ni lah, perbincangan dia sangat mendalam, sangat deep, dan bahkan orang kata apa, menjadi satu topik yang hangat sebelum ini apabila statistik kita katakan dikeluarkan oleh mereka yang ahli dia mengenai status ataupun status kemurungan yang berlaku di kalangan masyarakat kita, bermula daripada mereka yang masih kanak-kanak, remaja, bahkan mereka yang dewasa juga tidak terlepas daripada masalah ini. Kita katakan gejala kemurungan akibat tidak bahagia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya bahagia ni apa? Saya percaya saya pun tertanya-tanya, anda yang mendengar pun tertanya-tanya, kenapa kita tidak bahagia dan apa sebenarnya bahagia ni? Apa sebenarnya bahagia ni? Dan saya cuma boleh katakan, tanpa bahagia setiap saat kita akan berada dalam keadaan tekanan, kerana apa yang kita miliki pun tak bermakna apa-apa. Dan sebab tu, dan bila kita kata bahagia ni, dia bukan kerana kita dalam keadaan kekurangan ataupun kita dalam keadaan susah. Kerana berdasarkan ataupun kalau kita tengok kes-kes yang ada, mereka yang tidak bahagia itu kan mengalami kemurungan, bahkan sehingga sampai ke tahap membunuh diri. Mereka datang daripada kalangan orang-orang yang ternama, terkenal, artis, bahkan kita katakan mereka ni dah capai sesuatu tahap dalam kehidupan mereka, tetapi mereka juga tidak terlepas daripada masalah bahagia. Jadi apa sebenarnya yang menjadikan kita ni punca tidak bahagia? Jadi baik, itulah yang saya nak kongsikan kepada perkongsian kali ini. Jadi hati ni sebenarnya adalah benda yang kita katakan, kalau dalam Islam kita katakan ghaib lah kan, benda-benda yang ghaibiah, benda-benda yang kita tak nampak. Atau mungkin kita boleh kata, dan hati ni dia sifat dia sensitif. Dia kalau kita tak jaga, kita tak rawat, dia akan rosak. Kalau kita boleh katakan dia macam generator. Generator ni kan, dia kan main, benda yang utama. Jadi bila generator ni tak dirawat, tak dijaga, jadi dia akan rosak. Dan bila dia rosak, dia akan mengganggu mesin ni tadi untuk berfungsi dengan baik. Sama juga dengan manusia, bila hati dia tak dijaga, tak dirawat, rosak, nanti manusia tu dia akan jadi apa? Dia bukan jadi rosak, dia akan jadi tidak bahagia. Dan ini lebih bahaya daripada rosaknya mesin tadi. Jadi tuan-tuan, puan-puan, saya ada beberapa perkara lah yang saya rasa saya ingatkan kepada diri saya kan, yang kita perlu lakukan untuk mencapai makna bahagia ni. Tuan-tuan, puan-puan, Allah tidak menciptakan kita untuk bersedih-sedih. So ini yang pertama. Kalau ada dalam diri kita, pemikiran kita kan, hati kita rasakan bahawa kehidupan ni tidak adil, kenapa dia begini, kenapa dia begini, kenapa dia begini, itu kita salah. Maknanya kita tidak menjaga dan merawat hati ini dengan betul. Kerana Allah menciptakan kita itu untuk bahagia. Allah mencipta kita jadi Allah nak kita bahagia. Kerana itulah Allah menciptakan kita. Dan Allah bukan menciptakan kita maksudnya lahir macam tu. Allah ciptakan kita melalui ibu yang penyayang, adanya ibu bapa yang penyayang. Dan kemudian Allah telah pun berikan kita kepada kita Al-Quran sebagai panduan.
dan Al-Quran ni sempurna untuk membantu kita. Tinggal kita lagi bagaimana untuk menggunakan apa yang dah ada diberikan kepada kita ini untuk menjadikan kehidupan kita ini bahagia. Jadi baik kita terus pergi kepada cara ataupun kita katakan merawat ataupun menjaga hati ini. Yang pertama lah basic, saya tak tahulah kan, tapi bagi saya yang pertamanya adalah dengan mengingati Allah. Ini yang paling penting sekali lah. Macam mana pun kita jahat pun kita ada buat salah atau dosa, kita janganlah sampai tak ada pun sedetik hari kita ni dalam mengingati Allah. Dan sebenarnya sebagai seorang Islam lah kan, sebagai Muslim, tak adalah hari-hari kita ni berlalu tak ada mengingati Allah. Mesti wajib ada, bila sekurang-kurangnya waktu solat. So bila sebut mengingati Allah ni bukan sebut zikir. Memang kalau zikir ni terpayahlah nak buat kan, tapi saya sebut mengingati Allah ni dalam hari-hari kita mesti ada, wajib ada. Bila? Waktu solat. Dan kalaulah kita tak solat, itu jelaslah kenapa kita tidak bahagia. Sebab solat ni dia bukan tentang wajib, dia bukan tentang hukum tinggal dosa api neraka, tapi solat ni dia perintah kita atau kita hubungan kita dengan Allah terus. Bahkan solat ni dalam hadis, dalam sirah, Nabi terima bukan melalui wahyu kan. Nabi di Isra Mi'rajkan, naik ke langit semata-mata untuk terima perintah solat terus daripada Allah. Berbanding ibadat-ibadat yang lain kan, Allah wahyukan pada Nabi melalui perantara malaikat Jibril, tapi untuk solat Allah naikkan Nabi ke langit, diberikan terus kepada Nabi tanpa perantara. Jadi wajarlah kalau kita katakan kenapa mereka yang tidak menjaga solat kan, tidak bersolat, dia akan berada dalam keadaan yang tidak tenang. Kata Salman Al-Farisi, siapa yang melupakan Allah, maka Allah akan melupakan dia di waktu dia susah. Dan bahkan dalam Al-Quran, ala tatma'innu qulub, yang Nabi Allah SWT berfirman, ala bizikrillahi tatma'innul qulub, dan sesungguhnya dengan berzikir mengingati Allah itu akan membuat hati ini menjadi tenang. Itu yang pertama. Jadi yang kedua adalah bersyukur. Cara merawat dan menjaga hati kita supaya kita bahagia, bersyukur. Tuan-tuan dan perempuan, kenapa kita tidak bahagia? Antaranya lah, yang paling besar adalah kita tidak bersyukur. Kadang kita kata, oh saya dah solat Ustaz, saya dah solat tuan, tapi kenapa saya masih tidak bahagia? Kenapa saya rasa stres, tidak tenang? Jawapannya adalah kerana kita lupa untuk bersyukur. Bersyukur ni bagaimana yang ditunjukkan oleh Nabi, dia mudah je. Kalau kita dekat bawah kan, kita dekat ni, kita jangan tengok atas kita kan, tengok bawah kita. Tuan-tuan, jangan tengok apa yang kita tak ada, tengok apa yang kita ada, dan tengok orang lain yang tak ada apa yang kita ada. Saya ulang lagi sekali, kita jangan tengok apa yang kita tak ada, tapi kita tengok apa yang orang tak ada tapi kita ada. Supaya apa? Ini datangnya bersyukur. Kadang kita membanding-bandingkan diri kita dengan orang lain kan. Kita maklumlah zaman media sosial kan, kita tengok IG orang kan, kita buka tengok Insta famous pakai ini, kita tengok FB orang pakai ini, kita tengok jiran kita pakai ini. Jadi ini membuatkan kita lupa untuk bersyukur. Dan dekat sinilah selalunya ramai orang gagal. Walaupun kita kata kan, kadang orang kata dia ni lagi orang kata apa, lagi senang daripada aku, tengok hidup dia okey je daripada aku. Dekat sinilah puncanya kenapa kita tengok mungkinlah orang-orang yang ternama itu, ataupun kita tengok yang life dia lagi better daripada kita, tetap tidak bahagia ataupun stres. Dan ketiga, kita kena ingatkan daripada diri kita, tak perlu sempurna.
tuan-tuan dan perempuan, untuk bahagia ni kita kena ingatkan diri kita tak perlu sempurna. Kan ada benda dalam life ni yang kadang kita tak dapat benda tu secara orang kata apa, sempurna lah, secara cantik. Ada benda kat sini lebih, ada benda dekat sini kurang. Yang sempurna tu apa? Allah. Bahkan kita sendiri dicipta kan untuk melakukan kesalahan, berbuat dosa. Kullu bani Adam khata' wa khairul khata' tawabin. Semua manusia dia buat dosa, dan sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang yang bertaubat. Kata ulama, kenapa kullu bani Adam ni khata'? Jadi dengan ini terbuktilah bahawa semua manusia ni dia tak boleh lari daripada kesilapan. Tapi Nabi SAW mengingatkan, di sebalik kesilapan yang dilakukan, wa khairun khata' tawabin, kita ada peluang untuk bertaubat. Janganlah kita stres, rasa berdosa kan, sampai kita tak bahagia. Sebaliknya kita kejarlah peluang untuk berubah menjadi lebih baik, bertaubat, terus ingat Allah SWT. Itu yang ketiga. Dan yang keempat ni lah orang kata apa, yang kita kena perhatikan juga, penting. Apa dia? Dua penyakit apa? PHD, perasaan hasad dengki. Yang kedua, dia perasaan hasad dengki dia jadi benci, tuan-tuan. Yang keempat ni, penyakit hasad dengki dan benci ni kita kena hilangkan dalam diri kita. Dan bila benda ni, penyakit ni ada, itulah orang kata apa, dia macam racun tu. Dalam hati kita dia macam racun. Kita rasa macam, oh tak ada apa ni, aku dengki dengan orang ni. Kadang gimana kita dengki dengan orang, kita tak perasan, kita rasa lah tak ada apa. Kita benci dengan orang, kita rasa tak ada apa. Tapi dia sebenarnya umpama racun yang kita tanam dan kita biarkan dalam hati kita, dan dia memakan diri kita. Oh, bahaya tuan-tuan. Lama masa demi masa, hanya diri kita akan rosak, hati kita akan rosak, dan dia akan menyebabkan diri kita ni orang kata apa, penuh dengan masalah yang akhirnya tidak bahagia. Dan terakhir adalah tuan-tuan, untuk jaga hati kita ni, rawat tuan-tuan, hati ni kita mesti selalu polish. Kita polish, hati pun kita kena polish. Jaga hati kita ni supaya dalam keadaan yang bersih. Macam mana? Tuan-tuan perhatikanlah mana-mana ada kekurangan ataupun niat yang kita rasa tidak betul, perasaan yang tidak betul kan, keadaan yang selain daripada apa, benda yang Allah SWT suka kan, kita istighfar lah kepada Allah SWT. Istighfar ni tuan-tuan, adalah kita katakan umpama sabun lah yang akan menjadikan hati ini bersih. Itulah antara tips yang saya dapat kongsikan. Saya ulang lagi sekali. Yang pertama, mengerti Allah. Yang kedua, bersyukur. Yang ketiga, sentiasa ingat kalau kita tak perlu sempurna. Yang keempat, jauhi perasaan hasad, dengki dan benci. Yang kelima, hati yang bersih. Terakhir, tuan-tuan dan puan-puan, sesungguhnya perjalanan ataupun proses untuk mendapatkan hati yang bahagia ini, kehidupan yang bahagia ini adalah sebuah proses perjalanan yang panjang. Setiap hari akan ada usaha demi usaha yang kita lakukan untuk memastikan kita ini berada dalam kehidupan dalam keadaan yang baik, sehingga kita rasakan kehidupan ini bahagia, dan kita mati pun dalam keadaan yang baik. Sebab itulah Allah SWT bila dia menceritakan tentang keadaan kekasih dia ni, orang yang dekat kepada dia itu, Allah SWT berfirman, la takhaf wa la tahzan. Mereka ni la yakhafu wa la yahzanu. Mereka ni tak ada perasaan takut dan perasaan sedih. Kenapa? Mereka bahagia. Orang yang bahagia ni, dia sentiasa dalam keadaan gembira. Tak ada masa untuk bersedih, tak ada masa untuk takut. Dia tengok kehidupan ni macam mata lebah, bukan mata lalat, mata lebah. Dia tengok lebah ni dia cari madu, lalat ni dia cari sampah. So orang yang bahagia, dia mata dia ni dia akan cari yang indah-indah, yang baik-baik. Sama juga orang yang tak bahagia, dia akan cari benda-benda yang bermasalah, yang akhirnya akan membuatkan diri tertekan dan rasa murung lagi. Itu satu. Okay. So tuan-tuan, ada satu kata-kata pujangga yang saya nak kongsikan terakhir. Dia kata apa?
lihatlah manusia atau dunia ni seperti melihat bunga mawar. Apa katanya? Lihat bunganya, bukan durinya. Bunga mawar ni kan ada duri kan, tapi kita tak tengok duri tu kan, kita lihat bunga mawar dia. Kenapa? Sebab apa? Bunga tu yang paling penting. Cantik dia, warnanya, bau harumnya kan. Kita tak terfikir pun ada duri dekat bunga mawar tu. Sama juga kehidupan ataupun manusia yang hubungan sesama manusia yang menyebabkan kita tertekan ataupun dikhianati, zalimi, kita biarkan. Masalah dunia pun kita biarkan. Kita tengoklah yang indah-indah yang berlaku dalam kehidupan kita, dan kita bersamalah dengan orang yang mencintai kita. Wallahu alam. InsyaAllah nantikan lagi episod podcast saya akan datang. Terima kasih kerana mendengar sehingga terakhir. Jangan lupa subscribe untuk perkongsian saya yang akan datang. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nasrullah Amran.